Bolehkah saya ambil bidang arkitek kalau SPM saya tak ambil subjek fizik ataupun lukisan kejuruteraan? Boleh ataupun tidak? Kembali dalam Inspira Channel, kali ini aku ingin berbincangkan tentang topik arkitektur pula disebabkan ramai orang tiba-tiba rajin untuk mempersoalkan soal arkitektur. Mungkin lebih ramai yang memilih bidang UPU, ramai yang memilih mencari bidang yang sesuai untuk mereka untuk masuk universiti. So ini aku bagi tips lah kan. Sekiranya korang tidak mengambil fizik ataupun lulusan kejuruteraan, sebenarnya boleh, tiada masalah langsung. Sebab arkitektur ni kalau ingin masuk dia akan ada interview. Sekiranya korang direct daripada macam, tengoklah antara korang daripada SPM kepada asasi ataupun matrikulasi ataupun diploma. Ianya bergantung kepada tiga benda ni. So sebagai contoh, kalau korang masuk di dalam matrikulasi lah, macam aku lah sendiri, aku daripada matrikulasi aku masuk dalam fizik, sains fizik. Selepas tu barulah aku ambil kepada degree in architecture. And then dalam degree tu pula, sebelum aku dapat degree tu, aku ada pilihan lah untuk isi UPU yang lain kan. Mestilah selalunya pilihan pertama tu dia akan allocate dulu. And then dia akan ada interview session. So daripada interview session tu pula, dia akan tengok cara korang bercakap, cara korang melukis, kreativiti korang, segala-galanya akan ditanya. Dari situ diorang akan pilih melalui orang yang berbakat lah, orang yang potensial untuk belajar dalam bidang seni bidang. Sebabnya dalam bidang arkitektur ni, ianya lebih kepada korang punya kreativiti, korang punya kesenian begitu. Dia bukannya based on korang pandai ataupun tidak. Memanglah majoriti akan pilih kepada yang pandai dahulu, baru kepada kreativiti. Tapi itu situasi aku dulu, disebabkan aku tak berhenti untuk bercakap. Lepas tu selalu apa ni, adalah kreativiti tu sikit kan, adalah dia punya ilmu tu sikit, jadi terpilih lah untuk masuk dalam dunia arkitektur ni. Itu kalau daripada matrikulasi. Kalau daripada asasi pula, ini berdasarkan korang punya result SPM lah juga kan. Daripada situ korang akan masuk asasi dalam bidang sama ada arkitektur ataupun exposure awal kepada arkitektur. Yang itu memang korang kena betul-betul survive. Daripada situ barulah boleh kepada degree in architecture. Kalau bagi orang yang tidak mempunyai LK ataupun fizik, tiada masalah. Kadang-kadang ada juga yang daripada biologi lah apalah, tapi boleh terpilih sebagai dalam bidang architecture disebabkan dia ada sedikit kreativiti dalam kesenian tersebut. And then satu lagi kan, kalau contoh macam korang daripada diploma, dari diploma tu berpindah kepada bidang architecture, contohnya diploma dalam QS ke apa tu, bila korang masuk dalam dunia arkitektur, kemungkinan korang punya, contohlah kan, bidang arkitektur iaitu 3 tahun untuk degree, tapi korang punya diploma lain daripada kos arkitektur, kemungkinan besar korang kena ambil balik 3 tahun tu. Sebab kalau korang ada macam diploma in arkitektur, bila korang masuk kepada degree nanti, korang akan ada exemption of 1 year ataupun half year gitu. And then korang just ambil degree itu dalam 2 tahun sahaja. Itu satu kelebihan dia kalau korang ambil dalam subjek and bidang yang sama, supaya korang tidak membuang masa di situ. Tapi kalau tiba-tiba berubah fikiran untuk ubah course ke apa, buatlah dengan kadar yang segera sebelum habis diploma tu, sebab memang rugilah, rugi masa. Bagi aku study ni yang penting untuk diploma degree tu korang habiskan secepat mungkin. Master tu ambil masa sikit, lepas tu PhD tu barulah betul-betul korang fokus. Sebab dalam part diploma degree tu sekarang ni terlalu berlambat, jadi korang perlu achieve more than that. Itulah. So itu saja untuk bebelan aku hari ni. Aku just buat sembang santai disebabkan aku sudah pindah kerja tempat baru, jadi agak susah untuk aku buat video-video dalam teknologi ataupun anything pasal vlog yang memerlukan banyak editing, sebab aku tiada manpower lagi, semuanya aku buat sendiri. So itu saja daripada aku. Thank you very much for watching. Sekiranya korang ada sebarang persoalan, korang boleh tanyakan di bawah ini. Jumpa lagi next time.